Assalamualaikum. Saya Umi. Ana Ustaz Syakir. Saya Azhar. Saya Putri. Saya Alif. Saya Hana. Saya Aiman. Saya Kamidi. Kaki bangku. Assalamualaikum, Alif. Waalaikumsalam, Uncle. Uncle ada bawa roti special untuk Alif. Makanlah roti. Wow. Eh, Alif, stop. Wait. Sebelum makan, kena bismillah dulu. Alamak, lupa bismillah pula. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh! Alif tak join sama-sama. Sebenarnya Alif minat juga main bola, tapi Alif tak adalah pandai macam diorang. Macam kat sekolah kan, diorang panggil Alif kaki bangku. Malulah saya. Itu macam ke? Alah Alif, kita rupanya serupa. Kita serupa. Dua kali lima. Tapi Uncle minat banyak pemain bola semua tu. Yang paling Uncle minat Mokhtar Dahari. Siapa tu? Itulah pemain Malaysia yang paling terbaik di Malaysia. Gol! Ole, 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 ole. Alif, jomlah main sekali. Alif asyik pasti buat bola je lah. Alif, cepatlah. Alif mana boleh main bola? Dia kaki bangku. Makan boleh lah. Ish, tak baik dengan tu orang tau. Kita main je lah. Okay. Ha, tu lah ke. Kita patutnya belajar bola sama-sama kan? Betul lah, Alif. Alamak, Alif! Alamak!